Lembaga Perindustrian Kayu Malaysia MTIB kini fokus dalam memperkukuh teknologi pembinaan berasaskan kayu dalam negara bagi mengurangkan kos pembinaan, tenaga kerja serta tempoh pembinaan sekaligus mempersiapkan negara sebagai hub pembangunan teknologi pembinaan di rantau ASEAN. Dan Kamal Firmansyah, wartawan kami, melaporkan. Ketua Pengarah MTIB Dr. Jalaluddin Harun berkata, Malaysia sememangnya berpotensi tinggi dalam menerajui teknologi IBS memandangkan negara kaya dengan sumber kayu. Beliau yakin Malaysia mampu menawarkan bukan sahaja sumber kayu, malah perkhidmatan pembinaan menggunakan teknologi IBS di seluruh rantau ASEAN. Dan di sinilah saya pada pandangan saya, kita boleh convert that sawn timber daripada solok to sawn timber and to products, you know, dan jadi timber IBS dalam construction. Ini boleh kita export dan saya rasa, saya jangkalah ini mempunyai potensi dan market yang sungguh lumayan. Selain itu, antara teknologi pembinaan yang turut menjadi tumpuan ialah glued laminated timber atau glulam. Satu bangunan contoh dikenali sebagai galeri glulam di Johor dibina menggunakan konsep tersebut. Baik, saudara, glue laminated timber atau dikenali sebagai glulam merupakan satu teknik untuk menyambung kayu-kayu yang pendek menjadi satu asas binaan yang panjang dan kukuh. Dan bangunan ini dibina menggunakan konsep glulam dan diiktiraf sebagai satu bangunan ikonik negara. Keunikan bangunan ini menarik perhatian arkitek, golongan jurutera dan juga pemain industri binaan untuk datang melihat sendiri hasilnya. Selain itu, MTIB akan membantu meningkatkan ekspor perabot yang nilainya 15 kali ganda berbanding aktiviti mengekspor kayu. Laporan Kamal Firmansyah Kamaluddin bersama jurukamera Baharin Matsyah untuk berita RTM.